Selepas kejayaan menamatkan kempen di tempat ketujuh pada siri pertama di Incheon, Korea, skuad rugby wanita negara turun ke Huizhou, China untuk menyertai siri kedua rugby Asia 7-11. Cuma memang agak sukar ketika beraksi perlawanan pembukaan menentang pasukan tuan rumah China. Skuad kendalian Nick Safwan Ismadi Nikman terpaksa akur dengan kekalahan besar 56-0. Turun untuk perlawanan kedua menentang Sri Lanka selepas itu, aksi berbeza ditampilkan skuad negara. Nur Farhana Aziz memulakan rentak kemenangan Malaysia menerusi try seawal minit kedua. 3 minit berselang, Diran Nur Izzah Azizan menambah 5 mata menerusi try kedua sebelum dia sekali lagi cemerlang mencipta try kedua peribadi untuk Malaysia selesa mendahului 15-0 tamat separuh masa. Cubaan Sri Lanka untuk bangkit menerusi try Anusha Mudian Selage pada babak kedua turut berjaya dipatahkan Malaysia apabila Rosdiana Muhammad Rizwan melengkapkan try keempat Malaysia untuk keputusan penuh perlawanan 20 Malaysia 5 Sri Lanka. Kemenangan ini turut menyaksikan peluang cerah buat Malaysia untuk memperbaiki kedudukan berbaki satu perlawanan menentang Hong Kong esok.